Baik, um, ya sudah pasti kita masih lagi meneruskan aspirasi dan juga semangat Hari Belia Negara 2021 dan perihal untuk kita bercakap pengiktirafan kepada para belia khususnya mereka yang sudah pun menunjukkan pencapaian yang membanggakan dalam aspek kepimpinan. Kita terus saja bersama dengan yang berbahagia Datuk Dr. Haji Wasita Haji Muhammad Yusof, Ketua Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Negara. Assalamualaikum, selamat pagi Datuk Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jumpa lagi ya. ya Okey, so. tahniah juga kepada Datuk. Tapi untuk kita nak bercakap lebih lanjutlah tentang uh, Hari Belia Negara. Sambutan Hari Belia Negara secara generalnya ataupun secara genericnya boleh digambarkan bagaimana sambutan Hari Belia Negara pada tahun ini. Okay. Um, terima kasih dah dulu Cik Ismail. Um, sambutan Hari Belia Negara pada tahun ini tidak banyak berbeza daripada sambutan terdahulu kecuali pada tahun ini sebenarnya sambutan Hari Belia ini dilihat um, agak tertunda ke hadapan disebabkan oleh uh, masalah pandemik ya. uh, covid yang yang mana wala bagaimanapun sebenarnya dari segi sambutan tradisi setiap tahun sebenarnya Hari Belia diraikan pada 15 Mei 2000 uh, setiap tahun ya okay. jadi pada tahun ini cuma kita bawa kepada 30 Oktober untuk menyesuaikan dengan perubahan-perubahan dalam negara dari segi pelan pemulihan negara itu sendiri bagi membolehkan kita menyantuni mereka-mereka yang merupakan komponen penting sambutan Hari Belia negara ini, itu para belianya yeah. dari segi meraihkan mereka, dari segi pengiktirafan kerajaan okay. dan ini dilihat uh, adalah satu perkara yang berterusan kerajaan tumpukan uh, oleh kerana itu. Pengiktirafan itu dilihat jelas apabila komponen terpenting dalam sambutan Hari Belia Negara setiap tahun adalah penyampaian uh, anugerah yang mana kerajaan mengiktiraf sumbangan belia kita di atas rasa tanggungjawab yang telah mereka bina dalam membangunkan kepimpinan bukan saja dalam diri mereka uh -huh. tetapi kepada membangunkan aspek-aspek yang di dalam pertubuhan belia itu sendiri. Okay. Sebab dalam konteks pembangunan belia Malaysia um, perkara yang berkaitan dengan sumbangan dan tanggungjawab belia membina diri mereka untuk meneruskan inisiatif-inisiatif mendapat membawa perubahan kepada negara dari segi inisiatif kebangsaan ataupun antarabangsa biasanya disalurkan melalui uh, uh, kelestarian sesuatu pertubuhan beliau. Okey. Jadi di situ kita melihat pengiktirafan itu diadakan setiap tahun walaupun pandemik tetapi penilaian itu telah kita laksanakan daripada awal tahun uh, sehingga kepada hari belia hari 13 Mei dan ini kita bersedialah untuk untuk 嗯。<laughs> yang amat berhormat dan menteri sendiri akan mengumumkannya. Ya ya. Uh, disebutkan tentang pertubuhan belia itu, memang sememangnya pertubuhan belia itu yang banyak menggerakkan dan juga menjadi antara partisipasi aktif mm -hmm. dalam uh, menjayakan apa jua aspirasi yang dilaksanakan yeah. oleh pihak kementerian. Mm -hmm. Namun begitu dasar belia Malaysia juga turut digagaskan dalam terasnya itu mm -hmm. uh, bagaimana ia boleh dikaitkan ataupun dikorelasikan dengan hari belia negara dan juga pengiktirafan kepada kepimpinan belia. Ini. Ya dasar belia negara itu sendiri adalah satu dokumen yang memandu kita ya untuk melihat bahawa di dalam itu dalam perkara yang paling penting dalam dasar itu ditentapkan soal bagaimana kita meneruskan uh, perancangan-perancangan polisi dan program hmm. untuk meningkatkan kesinambungan rasa tanggungjawab beliau untuk menyumbang pada negara. Okay. Ya, jadi di situ akan adanya uh, uh, tumpuan kepada kumpulan-kumpulan sasar dan juga kaedah-kaedah yang kita gunakan untuk uh, melihat agar sumbangan itu diiktiraf. Ya, ya jadi di situ terletaknya penekanan uh, apa yang kita tekankan seperti yang dalam ditetapkan oleh akta pertumbuhan dan pembangunan belia itu sendiri bahawa kepimpinan sesuatu pertubuhan itu uh, penting dari segi menyediakan platform bagi belia dapat ditonjolkan penyelahan dari segi potensi mereka itu kalau kita melihat dari segi uh, anugerah itu sendiri ya uh, yang di mana anugerah itu sendiri adalah satu inisiatif uh -huh. untuk kita meresasikan dasar belia uh, Malaysia itu sendiri okay. jadi dia pergi merentasi kepada penilaian kepada ada uh, kepimpinan di dalam pertubuhan dan juga pertubuhan itu sendiri dari segi prestasinya. Ya. Uh, kalau kita melihat uh, adalah menjadi dasar kerajaan sendiri untuk menggalakkan semakin ramai belia Malaysia untuk mengambil langkah untuk berpersatuan ya. Uh -huh. Kerana bila mereka berpersatuan, mereka akan sentiasa meletakkan tanggungjawab untuk memajukan okay. pihak lain. Jadi di situ terletaknya penyerlahan potensi dan membawa kepada anugerah itu juga mengiktiraf individu wanita dan lelaki. Ya. Yeah. Yeah. Uh, yang berbagai, Datuk, difahamkan ada juga terdapat beberapa kategori pembahagian kategori untuk penganugerahan dan juga pengiktirafan yang uh, mana akan disampaikan ataupun disampaikan dan juga ini memberikan pengiktirafan dan juga bagaimana apresiasi kepada sumbangan para belia dan juga pertubuhan. Mungkin boleh yeah. diceritakan tentang kategori-kategori. Ya, yeah, uh, ada lebih kurang uh, sempat nanya empat uh, kategori uh, uh -huh. di dalam tu tiga tiga kategori eh. ya yeah. kerana uh, pertama adalah kategori uh, untuk mengiktiraf pertubuhan itu sendiri uh -huh. ya yeah. uh, di Malaysia kita mempunyai lebih 11000 ya yeah. yeah, pertubuhan uh, belia ya yeah. jadi uh, untuk menggalakkan Pertubuhan Belia sentiasa lestari anugerah Pertubuhan ini mengiktiraf sebenarnya persatuan dan Pertubuhan yang berdaya maju bukan sahaja dari segi aspek kepimpinan yang berkesan tetapi pengurusan secara urus takbirnya pengurusan keuangannya pengurusan aktiviti itu sendiri yang dilihat berinovasi dan lestari untuk memajukan Belia secara menyeluruh dan yang kedua adalah kategori kepada individu yang terbagi kepada dua wanita dan lelaki dan yang ketiga adalah anugerah untuk mengiktiraf belia remaja perdana Okey uh, anugerah remaja perdana belia itu di sini sebenarnya adalah tumpuan kepada belia-belia yang berumur 25 tahun ke bawah sebab kita mempunyai uh, definisi umur belia 15 ke 40 tahun lagi tahun ni okay. jadi di situ sebenarnya anugerah android ini membezakan di antara pemenang yang dipertandingkan di peringkat individu wanita lelaki dan juga pertubuhan itu yang dicalonkan daripada peringkat daerah ke peringkat negeri dan dan dinilai oleh panel yang layak ke peringkat kebangsaan okay. manakala individu dan wanita itu sendiri kan dilihat dinilai dari segi pembangunan diri mereka, sasiah mereka dari segi watak mereka sendiri dalam membawa diri dalam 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 memajukan diri mereka dan juga aktiviti-aktiviti mereka dan bagaimana uh, bagaimana mereka masih terus mengekalkan motivasi mereka sebagai individu untuk menjadi pemimpin, okay. baik sebagai pemimpin wanita atau pemimpin lelaki dalam memajukan pertubuhan-pertubuhan belia dan juga sebenarnya ada juga kita sebenarnya menimbangkan hmm. walaupun mereka bukan di dalam pertubuhan belia tetapi galakannya adalah untuk mereka turut menyertai pertubuhan belia bagi menempatkan diri untuk dicalonkan. Okey, ya. maknanya banyak kategori yang akan dipertandingkan juga memberikan penghargaan kepada mereka yang banyak memberikan sumbang bakti dalam aktiviti-aktiviti belia. Uh, yang berbagai Datuk, uh, kita juga nak tahu uh, apakah sumbangan mereka yang terdahulu pemenang-pemenang terdahulu yang sudah pun mendapat petirafan dan kini diberikan mungkin juga sumbangan kembali kepada para belia. Kalau kita melihat uh, kalau kita melihat dari segi uh, kelestarian ya, bagaimana uh, mekanisme sesuatu pertubuhan belia itu sebenarnya menjadi satu jambatan ataupun platform yeah. bagi belia-belia kita terus meningkatkan bukan sahaja pembangunan diri sahsiah dan menonjolkan watak mereka sebagai pemimpin dan juga mereka sebagai sebagai mereka-mereka yang dapat mengetuai champion suatu di inisiatif untuk menyumbang kepada negara. Mereka juga dilihat dari segi karisma mereka untuk membina kepengikutan. Okey. Ya? Jadi di situ uh, kita melihat kejayaan macam kalau kita melihat sebuah pertubuhan belia, ya, biasanya bila kita turun uh, membuat penilaian dan kita pergi ke tapak mereka ataupun dalam masa pandemik ini kita masih meneruskan penilaian secara virtual menghantar video-video sebagai buktinya. Kita akan melihat bahawa persatuan-persatuan ini sebenarnya uh, sentiasa merupakan persatuan yang dapat menampilkan macam kita melihat pada tahun lalu persatuan belia Sri Cempaka di bawah MYIC ya mereka sebagai persatuan tunggal persatuan tunggalnya dia tidak ada cawangan dia tunggal tapi dia mampu membawa diri dengan menampilkan projek-projek yang berinovasi projek-projek di peringkat komuniti seperti projek meningkatkan ekonomi belia projek inovasi bagi contoh kepada belia-belia lain untuk menggalakkan persatuan itu berkekalan begitu juga dengan individu wanita ini. Kalau kita depan kita punya penerima-penerima uh, mereka lah merupakan mereka yang akan terus menjuarai kepimpinan. Mereka akan kekal di dalam persatuan untuk meraih lagi minat belia-belia lain untuk menyertai mereka akan mengetuai sesuatu projek sehingga ada yang sebenarnya menduduki uh, apa ni uh, menduduki sebagai wakil-wakil untuk sampai ke program, program antarabangsa antarabangsa ya. okay. uh, satu contoh yang ketara macam kalau anugerah remaja uh, perdana rakan muda yang Hmm. memberi pengiktirafan bukan kerana pertandingan tetapi ia adalah satu penilaian belia itu yang kita lihat dapat dinilai daripada pembangunan kendirinya bila mereka berada dalam anugerah remaja itu ia adalah satu proses yang berterusan ia bukannya dilihat dari segi mereka bertanding di antara orang lain itu adalah anugerah individu sebab itu dipanggil remaja emas remaja emas ni biasanya dia punya penilaian diri untuk mencapai sesuatu tingkat ketabahan yang tinggi, mempunyai matlamat hidup, mempunyai rasa sayang dan balance dia punya individu tu untuk menjadi orang yang bakal menyumbang. Mereka membangunkan diri mereka dengan memilih jenis hobi atau kemahiran yang boleh membina kerjaya Betul. atau memilih perkara-perkara... yang dapat memberi sentiasa sumbangan berguna kepada masyarakat. Memilih diri sendiri untuk mempelajari satu jenis sukan atau memilih hobi. Hmm. Sikap-sikap ini berterusan dalam tempoh masa macam kalau berada di peringkat gangsa mereka melakukannya dalam tempoh 6 bulan. Penilaian. Okay. Di peringkat perak, mereka melalui 12 bulan penilaian. Di peringkat emas, mereka melalui 18 bulan penilaian. Ini sebenarnya kaedah penilaian ini membina remaja yang sentiasa mempunyai matlamat hidup. Okay. Dan pada masa yang sama, okay. ya, mem, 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 menguntukkan masa mereka dalam waktu lapang yeah. untuk menguasai bidang-bidang yang akan menjadikan mereka remaja yang mempunyai keterampilan dan kebewaan untuk menyumbang kepada negara. Dan okay. ini terbukti kerana mereka-mereka mereka mencapai anugerah emas yang diiktirafnya nanti. Setiap mereka akan diiktiraf, mereka akan mendapat piala, mereka akan mendapat wang uh, tunai dan sebagainya itu ini terbukti kerana mereka yang berada dalam majlis emas walaupun tamat pada atau ketika umur 25 tahun mereka mesti diiktiraf hmm. sama ada mereka dapat emas atau tidak pada tahap umur itu mereka ni telah terbukti ramai yang telah pun menjadi pengurusi, menjadi presiden kepada persatuan-persatuan kebangsaan hmm. di peringkat kebangsaan negeri. Maknanya pelapis itu akan sentiasa berlaku semangat kesukarelaan yang terbina melalui platform jambatan aktiviti yang kita wajibkan itu untuk mereka meraih emas itu okay. adalah perkara yang memberi sumbangan kepada diri mereka yang akhirnya memastikan sumbangan kepada negara itu berlaku baik di peringkat mereka membangunkan diri mereka, di peringkat keluarga mereka komuniti dan seterusnya negara okay. ya, biasanya mereka berada jelas dalam susunan kepimpinan belia-belia dan pertubuhan-pertubuhan yang besar hmm. di, ada di bawah uh, gabungan Majlis Belia Malaysia itu. Okey, kecemalangan ha. kepimpinan itu berterusan yang ditunjukkan oleh yeah. mereka hmm. uh, yang berbagai datuk Kuiang mungkin ketika um, antara aktiviti-aktiviti ataupun juga acara-acara yang juga bersangkutan dengan Hari Belia Negara yang mungkin boleh dikongsikan dan juga terus rangkuman kepada harapan yang berbagai datuk okay. berkenaan tentang Hari Belia Negara dan juga periktirafan yang diberikan. Okey, um, Um, mesej yang sangat jelas untuk sambutan Hari Belia Negara yang akan kita raikan pada 30 hari bulan Oktober, itu hari Sabtu bermula dengan um, amanat eh, daripada uh, oleh yang amat berhormat Perdana Menteri kita yang kita kasihi dia akan memberi amanat uh, mengenai Hari Belia itu dan juga membuat uh, penip, uh, pengumuman kepada penerima-penerima uh, anugerah ini mm -hmm. dan uh, walaubagaimanapun seperti saya nyatakan aktiviti pada hari itu memang tumpuannya kepada pengiktirafan dengan adalah beberapa aktiviti-aktiviti kebeliaan dan persembahan-persembahan yang berkaitan dengan remaja dan juga belia itu sendiri eh, dalam rangkuman tu. Tetapi apa yang saya nak nyatakan bahawa sambutan hari belia pada tahun ini agak berbeza dari segi sambutan terdahulu di mana kita boleh menghimpunkan semua uh, aktiviti fizikal pada hari sambutan. Eh. Dia tidak lagi berliku. Di, di, 15 negeri, sambutan itu akan berlaku secara berterutan dari pada tarikh 30 dan pengisian yang telah kita buat kita dah buat setara-setara convention belia negara kuis pertandingan penciptaan semangat dan juga kempen-kempen gerakan belia telah kita laksanakan lebih awal jadi pada 30 hari bulan Oktober itu adalah sambutan yang mana yang penting adalah bagi saya kita membawa belia-belia kita untuk bersama-sama bersedia mendengar amanan Uh -huh. mengenai mesej belia dan juga mengenai perkara-perkara yang akan diumumkan termasuk yang amat berhormat akan sendiri uh, mem membawa hala tuju belia kepada model baru pembangunan belia nanti. Uh, jadi itu ada antara perkara perkara yang amanatnya perlu di uh, kalau saya seru belia-belia kita sama-sama kita berada uh, di talian uh, untuk kita apa ni mendengar amanat tersebut dan menyaksikan contoh tauladan yang dipamerkan oleh sahabat-sahabat uh, kita yang sebenarnya begitu berjaya dari segi kepimpinan yang memberi manfaat yang besar kepada belia. Oleh itu, saya harapan saya adalah tahun ini sambutlah hari belia kita dengan penuh iltizam untuk terus kita dapat mempertingkatkan tanggungjawab dan sumbangan kita pada negara dan kerana perkara itu sentiasa ada dekat dalam hati kerajaan dari segi pengiktirafan. InsyaAllah. Insya, insya, insya ha. Sama-sama lah ayuh para belia kita, keluarga Malaysia, sahut cabarannya juga sahut seruan itu untuk kita menyemarakkan sambutan hari belia negara 2021. Terima kasih yang berbahagia Datuk Dr. Haji Hajar Wasitah Haji Muhammad Yusof Ketua Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Negara Kementerian Belia dan Sukan Negara bersama dengan kami pada pagi ini kita nak berat seketika semuanya